One, two, kentut lo. Sekejap, kentut, kentut, kentut. Mic, kentut. Ah, lagi le lah senang nak dengar bunyi kentut. Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back to my channel. hari ni macam kena baca kat thumbnail, macam kena baca kat title juga. Kita kembali lagi dalam segmen noror. Lama dah kita tak buat noror asal usul hantu ni, betul tak? Ni kita buat noror yang macam cek-cek seram kita, cek seram Malaysia apa benda semua tu kan. Hari ni aku nak buat cerita hantu pasal hantu polong. Pernah dengar tak pasal polong? Aku biasa dengar pasal polong sebab apa dulu? Bukan dulu, sampai sekarang aku selalu mengejek Pak Long aku daripada Pak Long kepada polong. Rupa-rupanya aku baru tahu polong tu nama hantu. Aku buat video ni pukul berapa eh? Pukul 12.28 tengah malam. Ada orang panggil tengah pagi. Tapi ada orang panggil tengah malam. Aa, daripada aku salah kejap lagi. Bukan, abang, abang bukan lah bang. Abang bukan lah bang. Dua-dua bulan apa tengah malam. Abang buka tengah pagi lah bang. Sama je lah tu. Betul-betul tengah malam. Tengah malam yang ada bulan-bulan. Bukan ada matahari. Ada bulan. So, kita akan terangkan pasal polong. P-O-L-O-N-G Polong Polong ni hantu eh ah ha, Dia jin lah Lebih kurang macam tu So Polong ni Dia lebih kurang macam Saka lah juga Kalau membelanya Dia sama juga macam Saka Amalan um, khurafat Kau jangan nak ikut-ikut Nak bela-bela polong Bela kucing boleh Bela anjing boleh Untuk orang yang bukan Islam lah Bela burung boleh Bela-bela Semua boleh Janganlah bela hantu. Belilah binatang betul dia ya dah. Um, jangan buat tai tai pergi beli-beli hantu tak payah tak payah tak payah. Okey. So, biasanya contoh macam saka ataupun hantu raya, biasanya kan tak kisah. Ada orang lelaki, ada orang perempuan juga yang bela. Tapi polong ni biasanya orang lelaki yang akan bela. Ada lebih kurang macam saka tapi dia ada polong. Okey biasanya lelaki yang akan bela polong ni untuk buat apa untuk memudaratkan musuh. Ah ha, macam tu dia ada musuh okey dia nak lemahkan musuh dia dia guna polong. Ah ha, lebih kurang macam tu macam hantar santau lebih kurang tapi ni dia hantar polong. So, biasanya polong ni, dia akan disimpan dekat dalam satu botol kaca yang kecil. Okey, lepas tu nanti dia akan dikeluarkan oleh tuan dia apabila perlu dan diberi makan dawah. Aku tak boleh sebutlah perkataan tu, dawah. Ah, macam tu, tak boleh sebut. Tapi dia akan diberi makan benda tu. Okey, hantu memang makan tu. Kalau kucing, biasa makan royal canin, makan wishkush, aa, makan ikan, makan ayam, makan daging. Haa, tapi kalau polong, dia tak makan wishkush. Haa, dia makan dawah. Okay. So polong ni Disebabkan dia hantu orang Melayu Jadi orang Melayu tahulah Macam mana cara nak buat polong ni ha, Macam toyol juga Ada cara-cara dia Macam mana nak buat toyol Macam mana nak buat pontianik Ya aku ni sedap je bercakap ni eh. ha, Tapi tak apalah Kita nak buat konten seram ha, Ni nanti ada orang lain yang edit Tak apa Bukan masalah aku lah, macam tu So biasanya Cara nak buat polong ni Dia lain sikit Macam mana Kita ambil dawah Orang yang mati dibun dekat dalam botol yang mulut dia panjang. Botol macam-macam eh. Botol mulut pendek ada botol mulut panjang. Macam mana bang? Botol mana ada mulut bang? Siapa kata tak ada? Kau tengok betul-betul. Macam contoh botol Mountain Dew. Mulut, mulut dia panjang. Ha, ah, itu. itu. Contoh botol mulut panjang. Botol mulut pendek macam mana? Kau cari sendiri. So botol tu nanti dia akan baca jampi. Kalau ada baca apa ni mantra serapah-serapah tu. Ha, ah, selah nak panggil-panggil jin. Selepas tujuh hari ataupun dalam dua minggu. Macam tu akan ada dengar bunyi mengeri. Haa, bukan menjerit tau Mengerit Dekat dalam botol tu Asure lah macam mana Bunyi mengerit tu Kau jangan tanya aku Sebab aku tak pernah buat polong Tapi aku rasa bunyi dia macam ni Haa, lebih kurang macam tu Bunyi mengerit So, bila dah namanya membela, namanya kita bela, contoh macam kita bela kucing, kita kena bagi makan juga. Contoh macam polong ni pun, kita kena bagi makan juga. Ha, macam tu. So, cara dia, tuan dia kena hiri sikit panjari tuan dia ni okay, sampai berdawak, okey? Lepas tu, kena masukkan dekat dalam botol dan bagi polong tu makan. Aku cakap tadi polong ni tak makan whiskers korang Dia kan benda lain macam aku cakap tadi Bila polong tadi tu dah makan Aku tukarlah dawah kepada jam strawberry Haa ah, macam tu kita kena ubah sikit lah, macam tu Aku takut nanti ada benda-benda sensitif sikit kan Bila dia dah makan jam strawberry daripada tangan ke tuan dia ni tadi Dia akan terikat dengan tuan dia Eh jadinya apa yang tuan dia suruh Dia akan kena buat dan dia akan buat Haa ah, macam tu dia akan patuh pada tuan dia Tapi syaratnya dia kena diberi makan oleh tuan dia dia dan kalau dia tak dapat makanan daripada tuan dia dia akan makan tuan dia pula Okey so macam aku cakap tadi polong ni biasanya diduduk dekat dalam botol okey dan dia akan dikeluarkan bila tuan dia nak buat something dekat orang betul okey so macam mana kita nak tahu orang tu orang tu meninggal disebabkan oleh polong macam mana macam mana kita tahu bila orang tu meninggal dekat mulut dia Dia lebel-lebam tu keluar jam strawberry ah ha, keluar jam strawberry Tawah eh keluar jam strawberry daripada mulut dia itu adalah salah satu tanda orang tu meninggal disebabkan oleh polong nak dijadikan ceritanya. And, apa yang best tentang polong? Ha, dia ada best dia. Ha, bela hantu pun best eh. Ingat bela kucing je best, bela anjing je best. Bila kita bela polong, dia punya function, dia juga boleh dapatkan kita duit. Tapi bukan macam toyol Toyol kita suruh dia datang rumah orang Betul tak? Polong ni lain Polong ni dia akan hantar dekat orang Okay Dia hantar juga sebenarnya Tapi bukan curi duit Dia hantar dekat orang Suruh ganggu orang tu Contoh Contoh jiran sebelah rumah korang Ada bela polong Dia tak puas hati dengan mak korang Dia hantar polong ni Pergi rumah korang, kacau mak korang, lepas tu nanti dia, tuan dia ni akan datang rumah korang, konon-kononnya pergi berubat. Ah, ha, konon-konon ni dia pandai berubat. Bila dia berubat, kita kena bayar duit dekat dia, betul tak? So, daripada situ dia dapat duit. Nak dijadikan ceritanya. So, yang taiknya, polong ni pun taik, tuan dia ni pun taik. Ah, ha, dua kali dua taik-taik cerita. Ha. Okay so kita ada cara-cara untuk kita menghindari polong ni. Menghindari tu apa macam eh tak nak lah polong, tak nak lah polong, polong, tak nak lah polong. Macam tu kita tak nak polong tu ada dekat dengan kita kan macam mana. So kita kena ambil seguni pasir, seguni tau pasir tu. Aa, aku ambil je lah pasir-pasir construction kat tepi oh. yang habis-habis tu Yang ada-ada pun tu taik-taik kucing tu aa, Masuklah dekat dalam guni, satu guni besar Lemparkan dekat tempat yang sunyi Aku tak tahu kenapa kita kena lemparkan dekat tempat yang sunyi Kita kena lemparkan aa, pasir tu Supaya kita dapat halang polong tu aa, Daripada polong tu mengacau orang nanti dia pergi main dengan pasir aa, Lebih kurang Dia akan membuatkan polong tu macam aa, ralik lah Ralik-ralik Dia kata, aa, apa benda aku cakap ni dia akan membuatkan polong tu orang kata uh, tak kacau orang biar dia main apa pasir so lagi nak senang kita orang Islam kita tahu kan ayat kursi uh, baca je dulu ayat kursi tu kalau mula-mula kau tahu Eh ini polong ni ini eh, kena ganggu dengan polong dia polong ni Macam um, tu kan baca dulu ayat kursi baca dulu tiga kul benda tu senang aja baca tu dulu baru kita jumpa dengan ustaz uh, aku jangan jumpa jiran sebelah kau tadi hantar polong tu nanti dia dapat duit kita kena jumpa dengan ustaz baru betul betul tak And ini ini yang paling best sebenarnya. Ini yang paling best. Polong ni walaupun dia suka kacau orang, dia lemah satu benda je. Contoh kalau kita berubatkan orang, contoh-contoh kalau orang berubatkan orang yang kena rasuk dia polong ni, okey, kita cakap dengan dia, "Engkau bagi tahu aku sekarang siapa nama tuan kau?" Apa nama tuan kau? Dia polong ni sangat lemah, dia akan bagi tahu nama tuan dia. Ah ha, contoh jiran sebelah kau yang boleh polong untuk dah menghantar dekat yeah. mak kau kan. Tanya siapa dia akan sebut nama jiran sebelah kau. Contoh nama jiran sebelah kau pokok daun kering. Nama tuan aku pokok daun kering Haa lebih kurang macam tu So kita tahu siapa nama tuan dia So kelemahan dia dekat situ satu je So tuan dia ni kena main keperanan Kena pandai jaga polong dia Cuma, Kau jangan cakap nama aku Kalau kau kena tangkap dengan mana-mana ustaz Kau jangan bagi tahu nama aku Ah, ha, macam tu kena ajar dia lah, Aku pula mengajar orang macam Macam aku pula ini boleh polong tak ada, tak ada. Aku just cerita je. Ha, macam itulah kisahnya pasal polong ni. So, korang macam mana? Korang berminat lagi tak dengan konten-konten asal usul hantu macam ni? Aku banyak lagi hantu-hantu dekat belakang. Eh, bukan kat belakang aku. Banyak lagi hantu-hantu yang aku nak cerita dengan korang ni. Ha, macam tu kalau korang nak, korang boleh komen dekat bawah, okey? Okey, guys. Ingat semua konten aku adalah hiburan semata-mata. Jangan ambil serius. Kita just nak fun-fun. And minta maaf kalau aku ada terkasar bahasa. Okey, guys. Semoga korang sentiasa berada di dalam lindungan dan rahmat Allah SWT. Semoga kita berjumpa di dalam konten-konten seram, noror, atau konten-konten yang -konten akan datang So bye-bye